Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Hello kids, how are you today? Okay, for English Year 2, we will learn Unit 6, Colors Everywhere. Let's listen and say. Mari dengar dan sebut. Okay, what color is this? Yes, red. Red. R-E-D. Red. Merah. Number 2. Yellow. Yellow. Y-E-L-L-O-W. Yellow. Kuning. Number 3. What color is this? Yes. Blue. Blue. B-L-U-E. Blue. Biru. What color is this? Black. Black. B-L-A-C-K. Black. Hitam. And the last one. What color is this? Green. Green. G-R-E-E-N. Green. Hijau. Okay, mari kita cuba sekali lagi. Red. Red. Merah. Ikut cikgu ya. Red. Red. Merah. Yellow. Yellow. Kuning. Kuning. Blue. Blue. Biru. Black. Black. Hitam. Green. Green. Hijau. Cikgu harap murid-murid boleh faham dan tahu 5 warna yang telah dipelajari sebentar tadi. For exercise, untuk latihan, open your module English subject. Buka modul subjek bahasa Inggeris. Tugasan pertama, listen and color. Listen and color. Cikgu akan sebutkan warna dan kamu warna mengikut warna yang disebutkan. Number 1. Number 1. Blue. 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 Number 2. Yellow. Yellow. Number 3. Black. Black. Number 4. Red. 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 And number 5. Green. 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 Okey, cikgu harap murid-murid dapat menjawab kesemua warna dengan betul. Okay, for next exercise, untuk latihan berikutnya, read, match and color. Baca, sesuaikan dan warna. Okay. Cikgu sebut, kamu ikut apa yang cikgu sebut, kemudian sesuaikan mana jawapan yang betul pada ruang di sini dan warna pada setiap gambar ini mengikut warna yang betul. Number 1, blue ball. Blue ball. Blue ball. Number 2, orange rubber. Orange rubber. Number 3, red pencil.
red pencil. Number 4, green leaf, green leaf, green leaf. And number 5, yellow shirt, yellow shirt. Untuk jawapan pada nombor 2 ini, orange rubber, iaitu pemadam yang berwarna oranye. Okay, sebab warna oranye ni tidak dinyatakan pada pada ruangan di sini. Okay, jadi cikgu berikan jawapan kepada kamu. Pada nombor 2 ini, orange rubber ialah pemadam warna oranye. Okay, jadi murid-murid perlu cari jawapan pada nombor 1, 3, 4 dan 5. Okay, good luck. That's all for today. See you on the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.